Artinya apabila pokar ini ditunjukkan, banyak yang menuduh kononnya pihak polis akan menyalahgunakan kuasa. Kerana terdapat satu klos atau satu pasal yang menyebutkan bahawa ada tahanan tanpa bisa pencegahan jenayah yang telah diluluskan oleh parlimen. Apabila undang-undang yang terdahulu telah dihapuskan, seolah-olah pihak polis tidak dikiki jauh daripada hari ini yang ada pada kita. Bila pokai akar pencegahan jenayah telah ditiga dan telah diluluskan oleh parlimen, di dalam permasalahan mengambil masa 8 jam 57 ini untuk diperbahaskan di kereta air, di bumi beberapa kali. Dan saya ingin menyebutkan betapa seksualnya Menteri Dalam Negeri itu menghadapi berbagai-bagai serangan demi serangan daripada ahli-ahli parlimen yang berani berbuang-buang hak asasi manusia. Perkab daerah Gombak, Pengerusi Perkab Subang Jaya, seterusnya dipersilakan Yang Berbahagia Puan Sri Imran Binti.